up everyone, welcome back to my YouTube channel. Hari ni kita nak review apa? Thai green curry burger from McDonald's, and sebagai dessert aku nak try bulut hitam santan pie dengan mango sundae. Wow. Tengok macam mana, aku tunjuk jalan daripada stesen aku ke McDonald's Petro Jam. See you guys there. Benda ni daripada mana? Facebook? Itu pergunungan fish burger. Actually dia ada dua jenis, ada ayam dengan ikan. Petro Jam nama company ya. Yo, alhamdulillah isteri aku dah pakai purda. Eh. Peace be, peace. Kawaii, kawaii. I love you baby. Apa yang membuatkan burger tu tertarik? Pernah rasa dulu ada Thai fish burger, tapi benda tu is quite limited punya time. Aku rasa dalam maybe 1 month punya promotion, tapi benda tu memang sedap weh. And next, aku rasa macam bulan-bulan macam ni, aku rasa tahun lepas aku rasa yang burger fish Thai burger tu, so best way. Sebab sekarang ni dessert pun boleh tahan, macam memang ala-ala Thai lah, ala-ala Melayu sikit lah. Dia ada yang apa, pulut hitam with santan tadi, pie. Aku tak tahu macam mana rasa dia, hopefully memang best gila. And mango punya sundae. Mango bro. Memang ala-ala Thai. So check it out macam mana rasa dia, aduh. Beraya tadi tengok, okay, situation pergi ke McDonald's nak beli apa, yang burger baru apa semua. Last time sign up, aku balik rumah, lupa dia nak buat video.